Tuan Yang Di-Pertua, bagi memastikan keterjaminan bekalan dan akses ubat mampu milik, KKM melaksanakan beberapa langkah segera dan strategi jangka panjang. Bagi langkah segera, pemantauan stok ubat secara bersepadu melalui Farmasi Information System dengan notifikasi awal bagi mengelakkan kekurangan stok di fasiliti sekiranya berlaku gangguan pembekalan di bawah konsesi logistik atau kontrak pusat, Mekanisme perolehan alternatif digunakan supaya rawatan pesakit tidak terjejas melalui perolehan bersama pool procurement antara KKM. Kementerian Pertahanan, MINDEF dan Kementerian Pendidikan Tinggi Hospital Pengajar, penyatuan kuantiti membolehkan kerajaan mendapatkan harga yang lebih kompetitif dan bekalan lebih stabil. KKM turut mengukuhkan pengeluaran tempatan melalui skim anak angkat, skim panel pembuat Bumi Putra SPPB dan skim panel pengilang tempatan SPPT serta berkerjasama dengan Kementerian Kewangan Malaysia dalam pelaksanaan program perjanjian Oftech Plus PPO Plus bagi merangsangkan pelaburan dalam pengeluaran produk tempatan. Strategi diversifikasi pembekal turut dilaksanakan bagi mengelakkan kebergantungan kepada satu sumber bekalan. Tindakan seperti amaran, penalti atau penambatan kontrak diambil terhadap pembekal yang gagal memenuhi obligasi pembekalan. Bagi strategi jangka panjang, KKM memperkasakan industri farmaseutikal tempatan termasuk membangunkan, mengembangkan pengeluaran ubat generik, biosimilar dan active pharmaceutical ingredients melalui kerjasama bahagian regulatory farmasi negara, NPRA. Dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI dan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA, syarikat tempatan turut digalakkan menyertai insentif penyelidikan dan pembangunan R&D. Malaysia juga mengetuai inisiatif keterjaminan dan kemandirian ubat-ubatan ASEAN dengan pelan pelaksanaan 2026 hingga 2030 yang merangkumi perolehan pukal ASEAN dan simpanan stok serantau. Selain itu, akses kepada ubat-ubatan mampu milik diperkukuhkan melalui semakan bekala formulari ubat KKM, peluasan Medicines Access Scheme MSC serta pelaksanaan perintah kawalan harga dan anti pencatutan penandaan harga ubat 2025 yang berkuat kuasa pada 1 Mei 2025. KKM kekal komited memastikan akses ubat-ubatan penting terjamin pada masa yang sama memperkukuhkan keupayaan pengeluaran farmasi tukar tempatan bagi mengurangkan kebergantungan kepada import dalam jangka masa yang panjang. Sekian, terima kasih. Yang berhormat. Sembro. Terima kasih, Yang Berhormat. Terima kasih atas penjelasan. Mengenai perkara dan juga tindakan yang telah diambil oleh Kementerian dan juga Kerajaan, langkah-langkah yang disenaraikan yang disebut oleh Yang Berhormat tadi penting untuk memastikan akses ubat yang selamat dan juga ubat-ubat yang berpatutan untuk rakyat. Walau bagaimanapun, saya bimbang um, ruang yang diberikan kepada bekalan ubat tidak berdaftar, produk-produk kosmetik tidak bernotifikasi terutamanya melalui platform dalam talian dan premis-premis kecil. Pada hemat saya selain dasar yang jelas dan juga konsisten, kunci untuk mengatasi perkara ini ialah penguatkuasaan. Soalan tambahan saya Apakah langkah-langkah penguatkuasaan terkini serta tindakan tegas yang diambil oleh kementerian dan juga kerajaan termasuk pemantauan platform e-dagang dan juga kerjasama di antara agensi-agensi kerajaan bagi memastikan kepentingan pengguna sentiasa terjamin. Terima kasih. Terima kasih, Yang Mulia Semrong. Satu persoalan yang sangat baik untuk makluman Dewan. Kini kita bukan hanya sekadar berdepan dengan penjualan ubat-ubat yang tidak sah. Kita juga berdepan dengan kebangkitan penggunaan social media untuk mempromosikan ubat-ubatan dan juga penjualan ubat-ubatan di platform internet seperti uh, di Lazada dan juga Shopee uh, walaupun demikian kita telah pun melakukan sesuatu sesi libat urus uh, daripada bahagian farmasi bersama dengan uh, uh, e-dagang-e-dagang -e yang ada berkenaan tentang penurunan iklan-iklan uh, ubat dan juga uh, dinasihatkan agar tiada uh, penggunaan sosial media seperti live TikTok untuk uh, menjual ataupun uh, mempromosikan ubat-ubat eh, terutama sekali ubat-ubat yang boleh menarik perhatian dalam penurunan berat badan eh, dan juga produk-produk kecantikan uh, kita menerima aduan uh, statistik menunjukkan uh, terdapat banyak uh, rampasan dan juga aduan telah uh, diterima uh, dan juga denda ubat tidak berdaftar di bawah peraturan 7 kurungan 1 kurungan A PKDK 1984 uh, kita telah pun menerima uh, kita uh, mengenakan compound hampir 120 juta uh, ringgit uh, telah pun kita kutip melalui kompaun-kompaun uh, yang diadakan. Kita juga uh, menggalakkan uh, pematuhan uh, di dalam uh, pemantauan penjualan iklan ubat dan ko uh, kosmetik uh, di dalam talian uh, di mana uh, aktiviti-aktiviti kesedaran ceramah-ceramah dan juga dialog kita kita wawakan kepada masyarakat kita juga muncul di media-media masa di RTM pegawai-pegawai kita menerangkan apakah bentuk ubat label-label ubat yang selamat dan juga cara-cara pembuangan ubat dan juga ubat-ubat yang tidak sah yang membanjiri pasaran di Malaysia. Saya mengingatkan agar pengguna sentiasa berhati-hati. Dalam masa yang sama juga kita melindungi pengguna dengan amaran-amaran dan juga penguatkuasaan-penguatkuasaan penguat yang kita buat melalui akta yang sedia ada adalah merupakan penguatkuasaan yang bukan hanya untuk menghukum tetapi untuk menyelamat nyawa-nyawa rakyat Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat